Ya, baik Auda, dan sekarang kita akan mengikuti satu segmen, iaitu segmen Bisai Tahto yang akan kita bicarakan mengenai dengan mensejahterakan perasaan. Kalau sekiranya menguruskan perasaan. Dan Alhamdulillah hari ini kita bersama dengan tetamu undangan kita, iaitu Yang Mulia Major Besara Rusli bin Bujang, iaitu konsultan tingkah laku. Ya, Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Apa khabar Tuan hari ini? Alhamdulillah, very good. InsyaAllah sejahtera perasaan Tuan. InsyaAllah well-being tu, sejahtera. Itu yang dimaukan tu, sejahtera tu. Jadi, okey, apabila kita ni menginginkan tentang macam mana untuk kita ni mensejahterakan perasaan ni, apa yang dimaksudkan dengan itu? Macam mana untuk kita ni mensejahterakan perasaan? Alright, okey. Pada minggu ini saya membawakan sedikit ada sedikit perubahan lah. Saya mau ada interaksi bersama dengan dua pengacara kita ni. Saya mau atur dulu. Cuba saya minta tangan macam ni dulu. Ulurkan tangan. Boleh. Boleh. Ulurkan tangan. Apa jumpa yahnya? Okey. Saya akan mengira dalam bilangan 1, 2, 3. Dan bilangnya saya yang ketiga tanyakan clap. Okey, clap. Satu yang ketiga clap. Clap. Yang tiganya saya tepuk. 1, 2, 3. Ya, Bah. tiganya clap. Okey, sedia. 1, 2, 3. Tiganya balum. Dapat ditangkap. Apa tu? Apa terjadi tu? Okey. Lagi sekali ya. Apa yang saya terdengar saya? 3 baru clap. 1, 2, 3. Apa maksudnya? Cuba dulu. Sebelum saya masuk mengupas. Artinya kita ni terlampau mengikut perasaan kali. Kita ni mengikut kali. Minda kita ni. Macam kali. Apa tu namanya? Indah pandai kita ni kan mengkompartmentalize. So ada konflik dalam pemikiran kita ni tu antara otak kanan dan otak kiri. Kemudian yang lebih jelasnya lagi, itu dah menunjukkan betapa kadang-kadang apa yang kita ni cakapkan ni belum tentu kena dengar. Tetapi yang kena ikut apa? Yang kena ikut apa? Apa tadi kena ikut? Perbuatan. Benar juga. Benar juga. Perbuatan. Kata Tuan tadi 3 baru clap. 1, 2. Artinya perbuatan sama saja macam tu di rumah di mana-mana. Kalau kita ni sebabnya saya membawakan kira exercise inilah permainan itu dalam perjumpaan yang lepas saya dah mengupas tentang kecerdasan emosi macam mana untuk mengupayakan kecerdasan emosi di kalangan manusia inilah. Dan salah satu tips yang saya bagi itu pentingnya untuk berfikiran positif. Tapi di samping itu selain daripada berfikiran positif itu sebenarnya apa yang lebih penting adalah tindakan yang positif. Sebab kalau kita ni setakat berfikir positif saja kadang-kadang tapi tidak dilakukan. Sama macam sebabnya dalam pemikiran tadi kita ni lebih banyak berbuat yang kita ni buat itu insyaallah akan kena dengar. Kalau saya cuba maksudnya jangan dipikirkan your breathing pernafasan itu. Tapi saya jangan dipikirkan kan. Dalam 5 minit saya percaya pikiran itu akan menerawang. Saya payah tu. Sebabnya kajian mendapati 46.9% katanya setiap sepanjang masa ni pikiran kita itu kan ke mana-mana, hendak fokus. So artinya patutnya 5 minit tadi akan jangan mikirkan tentang nafas kan. Tapi kalau saya cuangkan tangan. Okey, saya lepas ini akan meneruskan kan masih dibuat. Perbuatan. So itu artinya selain perbuatan tindak pemikiran positif itu adalah penting untuk kita ni melakukan itu yang positif lah maksudnya. Itu sebagai buka dimana lah untuk dalam segmen buat bicara pagi ini dalam Bisai Tahto ini saya ingin mengupas tentang cuman apa perlunya itu tadi kan pemikiran dan tindakan tadi kan dan satu lagi dengannya tu selari itu berbagai dengannya adalah perasaan. Pagi ini saya akan fokus untuk mengupas macam mana untuk kita ni mengurus perasaan ataupun yang lebih tingginya lebih besarnya itu mensejahterakan. Sejahtera ini yang lebih besar artinya well-being, kesejahteraan. Seawal pagi tadi kan, sewaktu saya membuka mukadimah sampai pagi pada hari ini, ada saya mengatakan tadi, Tuan, kalau dapat dibincangkan sedikit, setiap benda tu negatif dan positif tu mempunyai experiences, pengalaman kita ni, mempunyai waima pun negatif, waima pun positif, mempunyai nilai-nilai masing-masing. Betul. Jadi yang apa tu namanya? Menentukan nilai ini ialah cara ketani melihatnya, cara ketani mengawalnya.
Luruskan tu. Tak, itu maksud saya lompatkan tu. Tapi sangat relevan. Sangat relevan. Boleh ada ni. Itu yang saya membawa propan ni. Air juto. Itu sebagai air prop saya ini air. Okey lah. Apa lain? Okey, cuta. Tapi dapat dijawab. Dapat dijawab apa? Jawab dalam hati sejak. Okey, jawab dalam hati. Sebabnya kalau dijawab, you tu memberikan interpretasi tentang yourself. Yang dapat jawab dalam hati sejak. Okey. Jadi soalannya, air ini adakah ia setengah penuh atau setengah kosong? Itu soalannya. Jangan dijawab apa? Jawab dalam hati saja. Tahu untuk orang lain. Okay. So satu soalannya tu, adakah ia setengah penuh atau setengah kosong? So ini adalah berdasarkan kajian dalam psikologi. So kajian itu mendapati, kalau orang tu menjawab macam nilai ini tadi kan, kalau ia menjawabnya, ini kan kosong ni. So artinya ia lebih melihat aspek negatif dalam pemikirannya tu. Pemikirannya tu sudah negatif. Kemudian kalau orang ni kan penuh ni sebenarnya. Sekarang apa bezanya tu? Ini tadi kan kosong, negatif. Ia kan penuh, artinya ia positif. Ada harapan, ada hope. Very optimis. Ini tadi optimis. Pesimis. Yang penuh tadi ada optimis. Ia melihat gain, keuntungan. Ini yang kan kosongan ia melihat loss saja. So dan balik semula soalan tadi tu, macam mana boleh kita ni manusia ni terbentuk sesuatu tu lah? Adakah nilai yang kita ni pegang tu atau yang unconscious mind? Saya boleh bagi exercise kalau panjang masa. Saya baginya, saya bayangkan kamu di tengah lautan, macam sesat di lautan, dalam sebuah perahu ada 10 orang dalamnya, kamu terpaksa membuang 5 orang untuk survive. Sebab membuat perahu penyelamatan itu cuma boleh memuatkan 5 orang saja. Mesti 5 orang ini kamu buang. Tapi saya bacakan senarai 10 orang ini macam ni. Seorang ini adalah penagih dada, seorang ini adalah isteri yang teraniaya, ini pemalas dan sebagainya. So penilaian katanya itu akan dipengaruhi oleh nilai yang kita pegang. So nilai itu adalah kita punya subconscious, unconscious mind kita ni. Now, so semua tu sikit lagi ya. Semua. Garam bertiko. Adakah aku tanya banyak? Semua tu tadi ya adalah ditentukan oleh masa lalu. Kalau ikut teori psikodinamik, masa manusia ni berpunca di masa lalu tadinya. Kalau dari segi cognitive behavior therapy, semua manusia ni berpunca dari pemikiran kita ni. Dalam gestolnya pasal belief yang kita ni pegang. Kepercayaan yang kita ni pegang. Apa tadi kan ditanya? Nah, kalau tadi soalannya, ini bagi tahu jawapannya ni ya, Tuan. Kalau tadi jawapannya, kalau dalam kepala saya benar pulang gelas satu separuh penuh. Tapi ada juga dari sisi lain yang ku macam gelas satu macam ada kurang sedikit, ada kurang banyak. Jadi macam mana ni? Ada konflik kan ni? Ada juga. Bolehkah kita ni berkonflik dengan perasaan? Dibenarkankah? Sebenarnya dibenarkan. Itu langkah pertama tu kita ni perlu acknowledge mengakui apa sebenarnya perasaan kau ni. Dan yang keduanya kita ni accept, terima tahu. This is who we are. Tapi dah perlu hati-hati juga ni. Itu pemikiran barat tu kadang-kadang macam adakahnya salah satu konflik kontroversinya pasal isu LGBT satu kan. Kalau di barat tentunya kalau orang yang gay, lesbian apa tu disuruh terima tah ya kau ni pasal macam mana dia. Itu barat tu. So kita ni ada lagi agama yang mengatur kehidupan kita ni. Agama mana dapatnya. Tapi agama kemenidakkan tu ada cara-caranya untuk kita ni menangani hal seperti itu. So konflik itu boleh terjadi. Kita ni perlu acknowledge dulu apa perasaan kita ni ada tu So dengan cara tu insya-Allah kita ni dapat menerima kita ni seadanya tu. Tu menerima kita ni seadanya conditional. Jadi Tuan ada peribahasa Melayu iaitu ikut hati mati. Kalau ikut rasa binasa. Jadi apa pendapat Tuan mengenai dengan pandangan tersebut? Okey, ini saya ingin mengupas saya juga dalam tawajuh tu peribahasa kata itu menunjukkan ketinggian budi pekerti orang kata ni orang Melayu. Ya bertapis-tapis indah direct. Pada satu segi sebenarnya satu hal yang baiklah, satu yang baik pasal indah kata ni. So kata ni orang Melayu ni dari segi itu perasaannya tu kata ni sangat-sangat mementingkan perhubungan. So tadi akan menjaga pasal macam mana pun juga akan menjaga hubungan itu. Cuma tadi kata ada awal perbincangan di luaran ni tadi ada ketiganya kadang-kadang konflik itu sudah menjejaskan kalau ya rumah tangga kah ataupun keluarga kah sehingga kalau ia dibiarkan saya akan menjadi apalagi peribahasa Melayu ibarat dalam daging itu kan ya perlu dalam lipatan so itu artinya perlu kata ni hinda dapat lagi di tu pakai melalui faham bisanya main bikin ke sana itu komunikasi yang berkesan jadinya passive aggressive so artinya
tadi itu sebenarnya peribahasa kata itu tentang menggambarkan bahwa kata ini jangan terlampau mengikut hawa nafsu katanya itu, Pak. So dalam konteks pembicaraan katanya pada pagi ini, perasaan itu sudah salah satu daripada hal atau fakulti dalam yang dijadikan Allah Taala untuk kata di manusia ini. Okay. Tadi ada pikiran, ada fizikal katanya, ada rohani kita ni, dan ada juga perasaan. So perasaan tadi itu yang sebenarnya perlu kita diberikan perhatian yang sewajarnya, dan jangan sehingga katanya dapat mengawal perasaan itu, perasaan itu yang mengontrol kata ni. Dan jangan kata ni dalam keadaan marah, tidak kita dapat mengawal marah kata ni. Sedih terhayang amat sangat, murung dan sebagainya. So bila kata ni dapat mengetahui, dapat mengawal perasaan itu, insyaAllah kehidupan kita ini lebih sejahtera. Cuma tadi dalam konteks tadi kan, apa yang saya tadi itu, apa yang kita dipikirkan itu akan mempengaruhi perasaan kita ni. Betul. Kalau punya kata ni, sorry, example lah, apa orangnya macam siap sendiri saja, misalnya. Ataupun minta maaf, kadang-kadang kan, I know you kan menjalankan tugas. Tapi kadang-kadang saya bercakap sini, tiba-tiba Anda memberikan perhatian. So saya kenapa yang memberi perhatian itu? Artinya saya itu terlampau fokus pada perasaan saya. Tapi kalau saya looking from your perspective, your point of view, mungkin ada tugasan diberikan, ada ani bukan dan sebagainya. So itu betul perasaan perlu kita diberikan itulah. Kita ni tangan berikan perhatian lah. Cari satu sudutnya tu orang. Yang positif lah ya. Satu sudut yang lain. Jadi Tuan, bagaimana kalau ada situasi macam mengenai dengan individu yang selalu mengambil hati dengan kata-kata orang. Jadi mungkin ada tips ni macam mana untuk mengawal keadaan macam itu. Okey, ada masalah ya. Penyamalan ni penyamalan ni lah. Alright. Nanti untuk menjawab itu, saya pergi ke Malaysia. Ada lagi satu kajian, ada lagi satu kajian hanya sama ni tentang perasaan itu menjejaskan kehidupan kita ni. So dia ambilnya dibaginya akhirnya kita ni ada 100 kan masukkan dalam di operasinya di pembedahan terpaksa menjalani pembedahan ni hanya kalau tetapi kalau yang lapas 70% berjaya ni ya. Okey, dua grup ni. Saya beritahu 7% berjaya. 7% yang berjaya. Ada lagi satu grup saya beritahu 30%. 30%. Ya saya pembedahan ni kalau ikut yang 88 cuma 30% saja yang berjaya ni. Okey. Nah, siapa yang suka tu berita yang saya sampaikan tu? Memang aku akan lebih suka. Memang yang suka. Yang grup biar ni tidak suka. Saya ubah. Suka dan suka. Dan saya ubah kayaknya saya berarti pembedahan ni 30% saja anunya ni. 30% yang berjaya. 30% yang tidak berjaya. Itu yang saya beritahu. Terbalik lah. Sana saya beritahu ubah. Kan positif sangat tadi saya sampaikan. Tapi masih tidak suka. Asal saya beritahu anda tu bah. So ini kajian itu mendapati menunjukkan bahawanya untuk kita ni mengubah pikiran kita ni, perasaan kita ni itu, untuk mengubah daripada positif negatif ke positif itu, ia akan makan masa bah. So artinya dalam kehidupan tadi kalau dapat mesti sabar betul. Tadi maksudnya itu kita ini perlu mengelakkan dalam kata-kata ini, dalam perasaan kita ini berusaha supaya sedapat daya itu untuk selalu berfikir bersangka baik bersangka jaya. Dan untuk bersangka baik, berperasaan baik itu mulakan dengan pikiran yang baik. So pemikiran yang baik insya-Allah menghasilkan perasaan petani yang saya baik. Saya suka tu dengan pendapat itu bersangka baik. Kadang-kadang bukan saja petani bersangka baik dengan orang lain, tetapi bersangka baik pada Tuhan juga. Apapun dari sana datangnya hikmah. Betul. Dari sana datangnya ketenangan, dari sana datangnya keamanan dan setiap petani cuba untuk melakukan sesuatu pekerjaan itu setiap hari petani lakukan, tapi masih jual lagi dalam tanda kutip indah berjaya. Ya. Tapi kadang-kadang kebahagiaan itu datangnya di dalam petani melakukan sesuatu, bukan sesuatu yang petani capai, tetapi dalam kelakuan petani melakukan menuju ke sana. Mungkin dapat dirumuskan nih. Saya sebagai rumusan, saya bagi kerja rumah saja. Kami ini bukan lagi sekolah, kan buat kerja rumah. Semua. Yang di studio dan yang di rumah juga. Kerja rumahnya macam mana? Untuk kita melatihkan, mengasuh perasaan kita itu. Selepas ini sebenarnya cuba untuk
memberikan bersyukur dalam 3 perkara ataupun hal yang positif. Okay, mungkin dalam bentuk doa, mendoakan orang berjumpa si orang itu macam payah ya kami jalan. Ya Allah, dalam hati ya Allah mudahkan perjalanannya ya Allah. Ataupun kita katakan masuk dan sebagainya. Yang penting 3 gratitude, rasa bersyukur ya Allah terima kasih hari ini aku sudah dapat bertugas lagi pada hari ini menyampaikan hikmah kepada umat ini. Mudah-mudahan akan menjadi wakaf yang terbaik untuk misalnya lah. So kajian mendapat ini bila kata ni memulakan kehidupan tani awal pagi 3 hari dengan rasa bersyukuran dengan mendoakan orang, dengan berfikir perasaan positif, dan insya-Allah ia akan menjadikan kata ni pada hari itu menjadi orang yang lebih baik dan individu yang produktif insya-Allah. Insya-Allah, mudah-mudahan kita menjadi insan yang Tuhan masukkannya. Baik, nampaknya kita telah pun berada di penghujung wawancara. Kita ucapkan terima kasih kepada Tuan Major Besar Rusli bin Bujang membawakan tajuk mengenai dengan mensejahterakan perasaan.